Taib kepada semua yang hadir, yang mungkin ada yang sedang bekerja, ada yang mungkin bekerja balik seharian di tempat kerja baru balik sekarang. Jadi ada yang mungkin sedang memasak, jadi kita manfaatkan waktu ini. InsyaAllah lebih kurang 45 minit hingga 1 jam ke depan membaca kitab sehingga kita hati ini memerlukan uh, apa kita kata pemulihan. Dia memerlukan pemulihan rohani. Bagaikan handphone dia kena charge, perlu laptop, tablet dia perlu charge. Maka begitu juga hati. Mudah-mudahan dari perkongsian kita malam ini dapat memberi sedikit sebanyak uh, pemulihan atau pencerahan hati dan memberikan kita rahmat yang dijanjikan Allah SWT bagi para penuntut ilmu. Tuan-tuan dan puan rahmati Allah SWT, tanpa membuang masa, insyaAllah kita akan masuk ke dalam pembahasan buku yang mana pada minggu lepas kita dah membahas tentang uh, apa yang berkaitan dengan mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi tiga pondasi atau tiga rukun yang mana seorang muslim harus memiliki hal ini dan ia diremehkan. Berapa ramai dari kita yang sekarang mungkin sudah berusia 20-an, 30-an, 40-an, kita semua dah tahu maths, matematik. Kita semua dah tahu sains, yang engineering dah tahu ilmu engineer, yang tukang masak dah tahu ilmu memasak, kan? Yang driver taksi, Grab dah tahu seluk beluk jalan. Dan pelbagai pekerjaan masing-masing kita dah menguasai. Tapi ternyata dalam hidup kita, tiga pondasi yang menjadi asas yang mana ia diajarkan sejak kecil lagi. Yang itulah yang membezakan dia menjadi seorang Muslim atau tidak, itu ramai yang tidak tahu. Maka selepas kita mempelajari tentang mengenal Allah, yang itu berkaitan dengan semua ibadah, khasyah, rasa takut, nazar. Nazar ni kita bernazar lah. Sembelihan, khauf, rasa takut juga. Dan semua pertolongan, isti'anah. Itu semuanya harus ditujukan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, bagi orang yang memiliki hal ini dan percaya pada dirinya, maka dia tidak meminta-minta lagi mengemis kepada manusia. Sudah tidak mengemis kepada bosnya. Ya, betul. Dia bekerja, ingin memberikan yang terbaik untuk bosnya, untuk atasannya. Ingin menunjukkan, ini pekerjaan saya agar gaji itu mungkin dapat bonus, dinaikkan. Eh? Bagi isteri yang memasak, ingin mendapatkan pujian suaminya. Bagi driver Grab, contohnya, ingin mendapatkan, saya ada pengalaman lah. Kita ingin memberikan yang terbaik agar dapat sambil mengharap, apa nama tu? Apa namanya Grab? Kalau bukan bayaran, kalau luar bayaran tu apa? Insentif daripada ni syarikat. Kira duit tambahan daripada penumpang. Tips, betul. Sebaik saya ada assistant kat ni, isteri saya. Jadi kita cuba cakap sambil santai. Jadi kita semua masih mengharap pada manusia. Walhal, kata Allah, apa kata Rasulullah SAW dalam sebuah hadis, wa'lam anna syarafal mu'min qiyamuhu bil lail. Kemuliaan seorang mukmin itu ketika dia bangun malam. Wa anna izzahu, dan kemuliaan dia istighna'uhu anin nas, ketika dia sudah tidak lagi memerlukan bantuan selagi daripada manusia. Selagi kita masih mengharap bantuan pada manusia, selagi itulah kita masih dipandang rendah. Selagi itulah kita masih dihina. Seorang mukmin mulia bukan bermaksud dia sombong, tak. Kita tetap bergaul. Akhlak Rasulullah dah tunjukkan orang yang paling mulia dan dimuliakan dan memuliakan orang lain. Buktinya yang kita tahu Rasulullah SAW orang yang sederhana, zuhud. Tapi sebenarnya Rasulullah SAW adalah orang yang memiliki harta yang banyak. Tetapi harta itu tidak diletakkan di tangannya, di hatinya. Diletakkan di tangannya. Siapa yang minta dikasih. Siapa yang minta dikasih. Tak pernah orang datang minta ke Rasulullah, Rasulullah tak kasih. Tak pernah. Bahkan ketika duitnya dah habis, Rasulullah pinjam daripada menantunya.
Ali bin Abi Talib, yang mana beliau pun miskin juga. Itu untuk menunjukkan bahawa kemuliaan seseorang itu bukan dari hartanya. Tak salah mencari harta. Tak salah mencari kekayaan. Tetapi kemuliaan kita ketika kita sudah tidak menghinakan diri kita lagi di hadapan manusia, dan itulah inti dari ibadah, yakni ubudiyah kita kepada Allah, penyembahan kita kepada Allah, ketika kita menghinakan diri, menundukkan diri kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, itu berkaitan dengan pembahasan mengenal Allah pada pertemuan yang lalu. Pertemuan yang ini, sekarang kita dah sampai ke muka surat 28-29. Kalau tuan-tuan boleh tengok di saya punya skrin ni, sebelah kanan kita mungkin dah lebih daripada sepertiga. Kita cuba habis malam ni. Kalau tak apa, kita santai. Minggu depan kita masih boleh habiskan. Yang ilmu sedikit, yang kita faham, yang kita amalkan, lagi banyak daripada ilmu yang banyak yang kita tidak faham atau tidak kita amalkan. Kita sebutkan seorang Muslim, seorang ustazah sebagai contoh, yang memiliki ilmu yang banyak, yang mungkin dia ada degree, ada masters, ada PhD contohnya. Bila dia kira mulia? Ketika dia hendak taat kepada suami dia. Dan itu memerlukan ego yang uh, harus dihapus, direndahkan. Dan tak semua orang ada tu. Kadang-kadang orang awam, tapi dia nak belajar, dia tahu taat kepada suami sebagai contoh, bukan sebab suami tu, tetapi mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tak ada degree pun. Bahkan mungkin dia tak belajar agama secara intensif. Tak belajar kat madrasah. Tak belajar dekat universiti di Timur Tengah atau di Malaysia contohnya, universiti Islam. Tetapi dia belajar dan dia mengamalkan, maka itu lagi baik daripada mereka yang belajar sampai PhD sekalipun tapi tidak mengamalkan ilmunya. Begitu juga dengan suami, begitu juga dengan kita sebagai jiran, begitu juga kita sebagai warga negara yang baik. Baik, kita sebut dasar yang kedua, iaitu fondasi yang kedua adalah mengenal agama. Dasar yang kedua saya bacakan, muallif berkata, Syekh Muhammad At-Tamimi mengatakan, mengenal agama Islam disertai dalil-dalilnya. Islam adalah al-istislamu lillahi bitauhidi wal inqiyadu lahu bitta'ati wal bara'atu minasyirki wa ahlihi. Yang bermaksud berserah diri kepada Allah dengan mentauhidkannya, yakni mengesakannya. Yang kedua, tunduk patuh dengan mentaatinya. Yang ketiga, berlepas diri dari kesyirikan dan pelakunya. Siapa yang buat tiga ini, maka itulah inti daripada Islam. Baik, dia serahkan diri kepada Allah, mengesakannya. Berapa orang yang tidak mengesakan Allah? Masih lagi percaya kepada azimat, pelaris, penarik. Masih lagi percaya kepada Tok Bomoh. Kita boleh cakap, oh saya tak percaya Tok Bomoh. Tuan-tuan dan puan-puan boleh cakap macam tu. Sebab belum diuji. Saya bagi bayangan. Ketika seseorang sakit, bagi contoh. Dia sakit. Dan doktor cakap, engkau tak ada harapan. Saya bagi contoh, sakit kanser. Saya ada pengalaman, arwah ibu saya kena kanser. Kemudian datang orang. Oh, cuba pergi ke Tok Fulan, Ustaz Fulan. Ketika datang ke Ustaz Fulan, dia tak tahu kalau Ustaz ini nampak Ustaz atau Kiai atau Habib, bagi contoh. Tapi ternyata mereka mengamalkan kesyirikan. Macam nak tahu benda ni syirik atau tidak? Dengan cara yang ini, menuntut ilmu. Mengetahui, oh ternyata dia pakai pengeras. Oh ternyata dia pakai ayat Quran, tapi ayat Quran diberikan ayat Quran yang dipotong-potong. Ternyata daripada ayat Quran ini dipotong-potong dan cara bacanya seperti ini, dan seakan-akan ada budang di baliknya. Macam kita tak tahu. Kita tahu dengan cara menuntut ilmu. Baik, ketika orang itu dia dah orang kanser tadi tu diagnosed by doktor bahawa dia dalam beberapa bulan akan meninggal dunia, dan pergi ke ustaz yang mana dia adalah Tok Bomoh sebagai contoh. Dia bagai Tok Bomoh. Kalau orang dalam keadaan desperate macam tu, di situlah keimanan berkata. Keislaman seseorang dipertanyakan. Keteguhan dia dalam mempertahankan agama dia. Baik. Hanya orang yang tunduk patuh, mentaati Allah, yang tahu bahawa ini syirik, maka dia akan menjauhi hal-hal seperti tersebut walaupun dia dalam keadaan desperate. Baik.
Kita baca lagi. Islam memiliki 3 tingkatan. Islam, iman dan ihsan. Masing-masing tingkatan memiliki rukun tersendiri. Rukun Islam ada 5. Semua dah tahu. 2 syahadat, syahadatain. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Menegakkan salat, menunaikan zakat, puasa Ramadan dan haji ke Baitullah Al-Haram. Yang ini bagi yang mampu. Dalil syahadat adalah firman Allah Subhanahu wa taala. Baik, jika lihat penulis menyusun sedemikian rupa, Islam ni ada 3 dan 3 ini ada rukun dia dan masing-masing ada dalil dia. Disusun indah sebegini rupa. Baik. Jika tuan-tuan dan puan-puan lihat, perhatikan ini yang kita belajar dalam agama kita. Semuanya qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, dalil syahadat apa? Firman Allah Subhanahu wa taala, syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Yang bermaksud Allah menyatakan bahawasanya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang menegakkan keadilan. Para malaikat dan orang-orang yang berilmu juga menyatakan yang demikian itu. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Surah Al-Imran ayat ke-18. Makna daripada la ilaha illallah tadi adalah la ma'budah bihaqqin illallah. Tidak ada sesembahan yang berhak disembah melainkan Allah. Lafaz la ilah adalah menafikan seluruh yang disembah selain Allah. Dan lafaz illallah menetapkan bahawa ibadah hanya untuk Allah semata. Dalam Quran, dalam bahasa disebut ini adalah dalam la ilaha illallah ada perkataan nafi dan isbat. Nafi ini menafikan sembah selain Allah. Illallah menetapkan bahawa hanya Allah yang berhak disembah. Ini sangat penting dalam pondasi rukun Islam yang banyak orang Islam tak faham. Kenapa? Kita sebagai contoh tunjukkan bahawa kaum Quraisy jahiliyah dahulu banyak yang menyangka mereka menyembah berhala. Tidak, mereka menyembah Allah Subhanahu wa taala. Buktinya banyak. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wala in sa'altau man khalaqas samawati wal ard." Kalau engkau wahai Muhammad bertanya kepada mereka, siapa yang mereka sembah? La yaqulanna Allah. Mereka akan mengatakan Allah. Tapi apa? Mereka berdoa pada berhala ini hanyalah sebagai perantara. Ma da'awnahum liqarribuna illa liqarribuna ila Allah zulfa. Kami tak berdoa kepada berhala ini melainkan supaya mereka ini berhala mendekatkan kami dengan Allah Subhanahu taala. Dan intipati berhala itu apa? Berhala ini adalah sebagai penengah, perantara sahaja. Mereka itu adalah orang-orang saleh dahulu yang dijadikan berhala sebagai pendekat perantara kepada Allah SWT. Ini zaman jahiliyah. Dan Rasulullah SAW memurnikan agama Ibrahim AS, yakni datuknya, dengan perkataan La ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah SWT. Selagi dia menyembah Allah tetapi masih ada syirik, maka syirik ini membatalkan keislamannya. Baik. Dan syirik yang kecil, sebagai contoh riak, itu adalah dosa besar. Dapat membatalkan ibadahnya. Tak membatalkan keislamannya, riak, orang salat, sedekah, kalau riak, umrah, tak membatalkan keislamannya, tetapi dapat membatalkan amal ibadah tersebut atau minimal mengurangkan pahalanya. Baik. Di sini katakan, tidak ada sekutu baginya dalam ibadah kepadanya. Begitu juga tiada sekutu baginya dalam kerajaannya. Tafsir tentang ini akan jelas dengan firman Allah Subhanahu wa taala, wa idz qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'um mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi 'aqibihi la'allahum yarji'un. Yang bermaksud, dan ingatlah ketika Ibrahim berkata kepada bapaknya dan kaumnya, sesungguhnya aku tidak bertanggungjawab terhadap apa yang kamu sembah, tetapi aku menyembah Tuhan yang menjadikanku, kerana sesungguhnya dia akan memberi hidayah kepadaku. Dan Ibrahim menjadikan kalimat tauhid itu kalimat yang kekal pada keturunannya supaya mereka kembali kepada kalimat tauhid itu. Dan kemudian firman Allah, Qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah
wala nusyrika bihi syai'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu syahadu bi anna muslimun. Yang bermaksud, katakanlah wahai ahli kitab, marilah berpegang kepada satu kalimat, ketetapan yang tiada perselisihan antara kami dan kamu, bahawa kami tidak menyembah kecuali Allah dan kita tidak mempersekutukan dia dengan sesuatu pun, dan tidak pula sebahagian kita menjadikan sebahagian yang lain sebagai Tuhan selain Allah. Jika mereka berpaling, maka katakanlah kepada mereka, saksikanlah bahawa kami adalah orang-orang yang berserah diri kepada Allah. Ini kedua dalil ini adalah dalil kepada, yakni penetapan bahawa Allah tidak berhak, tiada yang berhak disembahi kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita masuk kedua, dalil syahadat Muhammadur Rasulullah. Dalilnya apa? Firman Allah Taala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sesungguhnya telah datang kepadamu seorang rasul dari kaummu sendiri. Berat terasa olehnya penderitaanmu, sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagimu. Amat belas kasihan lagi penyayang terhadap orang-orang mukmin. Baik, inti ayat ini adalah rasul dari kaummu sendiri. Baik. Makna syahadat Muhammadur Rasulullah adalah yang pertama, ta'atuhu fima amar. Banyak orang cakap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dia cakap la ilaha illallah tadi ada penafian dan pengisbatan. Penafian dan penetapan. Penafian Allah daripada yang sembah selain Allah, penetapan bahawa yang berhak disembah satu-satunya hanya Allah. Sekarang maksud dari Muhammad Rasulullah ni apa? Tuan-tuan dan puan-puan boleh perhatikan daripada apa yang disebutkan sini, dengan mentaati Nabi SAW terhadap apa yang diperintahkannya. Taat. Yang kedua, tasdiquhu fima akhbar. Membenarkan Nabi Muhammad SAW terhadap apa yang dikabarkannya. Tidak mengingkarinya, membenarkan. Yang daripada Rasulullah, 100% kita percaya. Kerana itu Abu Bakar As-Siddiq disebut dengan As-Siddiq kerana membenarkan suatu benda yang tak masuk akal pada ketika itu. Apa dia? Kejadian Isra' dan Mi'raj. Kerana itu Abu Bakar disebut dengan As-Siddiq. Baik. Yang ketiga, apa yang dimaksudkan dengan Muhammadur Rasulullah? Ijtinabu ma naha anhu wazaja. Menjauhi apa yang Nabi SAW larang dan peringatkan. Larilah dari kesyirikan. Larilah daripada kemaksiatan. Larilah daripada kekufuran. Baik. Dan perkara-perkara yang lain. Dan yang keempat, alla ya'budallahu illa bima syara'a. Yang ini, Allah tidak disembah kecuali dengan apa yang Nabi SAW mensyariatkan. Berapa ramai dari kita yang buat pertama, taat. Yang kedua, membenarkan. Yang ketiga, menjauhi. Tetapi yang keempat ini, berapa ramai kaum muslimin yang menyembah Allah bukan dengan cara yang Nabi ajarkan. Tetapi dia memandai-mandai, mengada-adakan atau menambah-nambah dengan dalil dari mimpi, dari balik tirai, dari penipuan-penipuan yang lain. Telefon dengan Nabi sebagai contoh. Tak ramai. Dan kita melihat realitinya pada zaman ini. Orang-orang yang merasa bahawa mereka lagi pandai. Kita katakan kepada mereka dengan, adakah Rasulullah SAW bagi orang yang mengada-adakan sesuatu benda yang tidak ada pada agama. Kita katakan pada mereka, adakah Rasulullah SAW? Kita tanya dua soalan pada mereka. Ketika Rasulullah wafat, Rasulullah menyembunyikan sesuatu. Siapa yang mengatakan hal ini, maka dia telah kafir, keluar pada Islam. Dia mengatakan dia berbohong, Rasulullah telah menyembunyikan. Baik. Tak, Rasulullah tak sembunyikan. Okey. Pertanyaan yang kedua, adakah Rasulullah SAW, tadi dia sembunyikan kan, yang tak mungkin sembunyi. Adakah Rasulullah SAW wafat? Dia belum. Tadi dia tak sembunyikan, tetapi dia belum sampaikan. Ada benda tertinggal. Siapa yang mengatakan Rasulullah wafat dalam keadaan telah meninggalkan agama ini, dalam Islam keadaan belum lengkap, maka dia telah kufur kepada agama yang dianut oleh
Rasulullah SAW. Baik. Jika demikian, datang lagi soalan yang lain. Perkara yang kamu bawa ni sekarang, sebagai contoh, berpusing-pusing dalam berzikir, mengangguk-ngangguk, berjoget-joget, dan benda-benda yang kita katakan tambahan-tambahan yang lain. Adakah ini yang agama yang dibawa oleh, yang diajarkan oleh Rasulullah? Jawapannya bukan. Yang diajarkan oleh Abu Bakar radhiyallahu an, bukan. Diajarkan oleh Umar, Uthman, Ali radhiyallahu an, bukan. Yang diajarkan oleh tabi'in, Sa'id bin Musayyab, Sa'id bin Jubair, Tawus, Qatadah, Mujahid, bukan. Yang diajarkan oleh tabi'in, Imam Empat Mazhab, Abu Hanifah, Malik, Syafi'i, Hanbali, bukan. Yang diajarkan oleh sahibu kutubus sittah. Kutubus sittah ni apa? Hadis. Yang ini Bukhari, Muslim, Abu Daud, Ibnu Majah, Nasa'i, dan lain-lain, bukan. Maka kita tanyakan lagi. Baik, jika ini bukan, maka agama apa yang kamu bawa ini? Baik, ini berkaitan dengan nombor 4. Agar Allah tidak disembah kecuali dengan apa yang Nabi SAW syariatkan. Kita masuk kepada dalil zakat, salat, tafsir. Tauhid adalah firman Allah, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Padahal mereka tidak disuruh kecuali supaya menyembah Allah dengan memurnikan ketaatan kepadanya dalam menjalankan agama dengan lurus, dan supaya mereka mendirikan salat dan menunaikan zakat. Yang demikian itu adalah agama yang lurus. Dalil puasa adalah firman Allah, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Dalil haji adalah firman Allah, walillahi 'alan nasi hajjul bait man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyun 'anil 'alamin. Mengerjakan haji adalah kewajiban manusia terhadap Allah, yaitu orang yang sanggup mengadakan perjalanan ke Baitullah. Barang siapa mengingkarinya, maka sesungguhnya Allah Maha Kaya dari semesta alam. Baik, ini berkaitan dengan tingkatan pertama dalam mengenal agama, yang ini Islam dan dalil-dalilnya. Kita boleh lihat, Masya Allah. Ini indah sekali. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ingin mendalami lagi, boleh baca syarahnya selepas ini. Kita dah bagi PDF pada minggu lepas. Jika dia belum dapat, boleh minta lagi, tak ada masalah. Baik, tingkatan kedua berkaitan dengan iman. Iman memiliki 70 cabang lebih. Yang paling tinggi adalah ucapan La ilaha illallah. Ucapan ini adalah apa? Perbuatan. Sedangkan kita kata apa dia? Iman adalah yang berkaitan dengan hati. Ini bermaksud iman juga mempengaruhi perbuatan seseorang. Yang ini ucapan La ilaha illallah adalah derajat tertinggi dalam beriman. Sehingga dalam hadis kita tahu pernah Musa minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala Allah satu amalan yang mana hanya diajarkan kepadanya. Lalu kata Allah Subhanahu Wa Taala, ucaplah kul la ilaha illallah. Musa minta lagi. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, wahai Musa, seandainya la ilaha illallah fi kaffah, di satu tangan, satu tangan, dan dunia dan seisinya fi kaffah, di tangan yang lain, di timbangan, maka timbangan la ilaha illallah itu jauh lagi berat daripada dunia dan seisinya. Baik. Kita katakan iman yang paling tinggi adalah ucapan la ilallah. Kembali lagi kepada kalam muallif. Dan yang paling rendah adalah menyingkirkan gangguan dari jalan. Baik. Ada nampak benda yang mengganggu di jalan. Termasuk kata ulama adalah, kata guru-guru kami di Madinah, mengambil sampah di jalan, meletakkan ke dalam tempatnya, termasuk bahagian daripada iman. Dan malu adalah cabang daripada iman. Sifat malu itu adalah cabang daripada iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Rukun iman adalah engkau beriman kepada Allah, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, hari akhir, dan engkau beriman kepada takdir yang baik maupun yang buruk. Dalil mengenai rukun iman yang 6 ini adalah firman Allah,
laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-masyriqi wal maghrib, walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Yang bermaksud, bukanlah menghadapkan wajahmu ke arah timur dan barat itu suatu kebajikan. Akan tetapi, sesungguhnya kebajikan itu ialah beriman kepada Allah, hari kemudian, malaikat-malaikat, kitab-kitab dan nabi-nabi. Ini dalil berkaitan dengan rukun iman yang 6. Baik. Adapun dalil takdir adalah firman Allah Subhanahu wa taala, "Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar." Sesungguhnya segala sesuatu kami ciptakan dengan takdir. Tingkatan ketiga adalah ihsan. Baik. Lepas kita membaca tentang tingkatan pertama dan kedua, tingkatan ketiga adalah ihsan. Pertama tadi apa? Islam dan rukun yang dah sebutkan. Iman dan rukun kita sebutkan. Kemudian yang ketiga ihsan, dan ihsan hanya memiliki satu rukun, iaitu an ta'budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Engkau menyembah Allah dalam keadaan seolah-olah melihatnya. Jika engkau tidak dapat melihatnya, maka sesungguhnya dia, iaitu Allah, melihatmu. Dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala, "Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun." Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang muhsin, berbuat ihsan. Dan juga firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa tawakkal 'alal 'azizir rahim alladzi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin innahu huwas samiul alim." Dan bertakwalah kepada Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Penyayang, yang melihat kamu ketika kamu berdiri untuk solat, dan melihat pula perubahan gerak badanmu di antara orang-orang yang sujud. Sesungguhnya dia adalah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Dan firman-Nya pula, wama takunu fi sya'ni wama tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amalin illa kunna 'alaikum syuhuda iz tufiduna fi. Tidaklah kamu berada dalam keadaan dan tidak pula membaca suatu ayat dari Al-Quran, dan tidak pula kamu mengerjakan suatu pekerjaan melainkan kami melihatmu di waktu kamu melakukannya. Kami ini Allah. Dalil dari sunnah adalah hadis Jibril yang terkenal dari Umar radhiyallahu anhu. Beliau berkata, baik, ini tentang hadis Jibril. Siapa yang pernah ikut kelas hadis Arba'in Nawawi, antara hadis yang kedua, kita bacakan terjemahnya kerana agak panjang. Baik. Ketika kami tengah berada di majlis bersama Rasulullah. Ini hadis yang dikenal siapa tadi? Kami siapa? Umar. Kami tengah berada di majlis bersama Rasulullah. Tiba-tiba nampak di hadapan kami seorang laki-laki yang berpakaian sangat putih, berambut sangat hitam. Tidak terlihat padanya tanda-tanda bekas perjalanan jauh. Dan tidak seorang pun di antara kami yang mengenalnya. Sampai sini nas hadisnya. Kenapa Umar menyebutkan orang ini secara terperinci? Maksudnya pakaiannya baik, warna putih, rambutnya bagus, sangat hitam. Tak ada tanda-tanda bekas perjalanan safar. Kenapa? Kerana dikaitkan dengan perkataan selepas itu tadi, kalau orang ni pakaiannya baik, bermakna dia bukan daripada perjalanan jauh. Tak ada tanda perjalanan jauh. Tapi masalahnya pakaiannya baik, rambutnya hitam, dia tak ada satu orang pun kat Madinah yang mengenalnya. Jadi dia siapa? Itu kenapa Umar radhiyallahu anhu mendetailkan sifat orang ini. Sebab kalau tak, orang mesti kenal. Masalahnya pakaian dia baik, dia tak nampak kesan dia safar, tapi tak ada orang yang kenal dia. Jadi peliknya kat situ. Lalu tiba-tiba kita sebutkan lagi nas hadis ini. Lalu dia duduk di hadapan Nabi SAW dan menyandarkan lututnya pada lutut baginda serta meletakkan tangannya di atas paha baginda. Selanjutnya dia berkata, "Wahai Muhammad." Wahai Muhammad. Ni benda pelik lagi. Dia tak sebut wahai Rasulullah, wahai ni, tapi dia sebut wahai Muhammad. Beritahukan kepadaku tentang Islam. Maka baginda menjawab, Islam itu anda bersaksi bahawa sesungguhnya tiada Tuhan selain Allah, dan sesungguhnya Muhammad itu utusan Allah. Anda mendirikan salat, mengeluarkan zakat, berpuasa pada bulan Ramadan, dan mengerjakan ibadah haji
ke Baitullah jika anda mampu melakukannya. Orang itu berkata, engkau benar. Kami pun hairan. Maka dia bertanya lagi. Kenapa dia hairan? Dia yang bertanya, tapi dia pula yang membenarkan. Orang itu berkata lagi, beritahukan kepadaku tentang iman. Maka baginda menjawab, anda beriman kepada Allah, kepada para malaikatnya, kitab-kitabnya, kepada utusan-utusannya, kepada hari kiamat dan kepada takdir yang baik maupun yang buruk. Dia berkata, engkau benar. Orang itu berkata lagi, beritahukan kepadaku tentang ihsan. Maka baginda menjawab, anda beribadah kepada Allah seakan-akan anda melihatnya. Jika anda tidak melihatnya, sesungguhnya dia melihat anda. Orang itu berkata lagi, beritahukan kepadaku tentang kiamat. Maka baginda menjawab, orang yang ditanya itu tidak lebih tahu dari orang yang bertanya. Selanjutnya orang itu berkata lagi, beritahukan kepadaku tentang tanda-tandanya. Maka baginda menjawab, jika hamba perempuan telah melahirkan anak majikannya. Jika anda melihat orang-orang yang tidak beralas kaki, tidak berbaju, miskin dan pengembala kambing, berlumba-lumba bersaing meninggikan bangunan. Itu adalah tanda-tanda kiamat. Kemudian pergilah orang itu. Aku diam. Aku ni siapa tadi? Umar radhiyallahu anhu. Seberapa lama kemudian Rasulullah SAW berkata, wahai Umar, tahukah engkau siapa yang bertanya itu? Maka aku menjawab, kata Umar, Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Baginda SAW bersabda, ia adalah Jibril. Atakum yu'allimakum dinakum. Datang kepada kalian untuk mengajarkan agama kalian. Baik, ini semua dalil berkaitan dengan rukun yang keiman. Sekarang kita masuk kepada bahagian terakhir, iaitu mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. 3 pondasi ini, tadi yang pertama kalau masih ingat minggu lepas, mengenal Allah dan rukun-rukunnya dan konsekuensinya. Kemudian mengenal agama ini dan rukun-rukunnya dan konsekuensinya. Tak cukup orang cakap Islam tapi dia tidak melaksanakan kerja ibadah dalam Islam yang wajib. Taib yang ketiga terakhir adalah mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua kata kenal Nabi Muhammad. Sekarang kita baca ni dan kita cek balik. Kita kenal betul-betul ke tidak? Taib. Mengenal Nabi Muhammad. Dasar yang ketiga atau pondasi yang ketiga, mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama Nabi Muhammad apa? Baginda adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Dan Hashim ini dari Quraisy dan Quraisy dari Arab. Dan Arab ini dari keturunan Ismail bin Ibrahim Al-Khalil alaihi salam, kekasih Allah. Usia baginda SAW 63 tahun. Yang 40 tahun sebelum kenabian dan 23 tahun sebagai Nabi dan Rasul. Kita tuan-tuan nak lihat kat sini, 63. Jadi ini standard umur umat Nabi Muhammad SAW. Sekarang ada yang dah umur 40 di sini, atau 40 lebih. Ada yang dah 50, ada yang 20, 30. Saya letaklah tengah-tengah. Ya, rata-rata 40 tahun. Jadi umur anda standardnya sekarang ni, kalau ikut standard tinggal 23 tahun lagi. Anda telah melewati 40 tahun dari umur anda. Anda sudah melewati umur 40 tahun anda yang anda gunakan untuk beribadah, menuntut ilmu, belajar di sekolah, kemudian bekerja, kemudian menikah, kemudian ada anak. Bagi anda yang dah berusia 40 tahun, ketahuilah standardnya anda tinggal 23 tahun. Kalau dah tinggal 23 tahun, jika ingin muhasabah, Rasulullah SAW dilantik ketika berusia 40 tahun. Maka bagi anda yang sudah menyia-nyiakan umur anda selama 40 tahun sebelum ini, sekaranglah saatnya untuk berubah, untuk bertaubat, untuk lebih giat lagi menuntut ilmu. Kenapa saya kata lagi seperti itu? Anda tinggal 23 tahun lagi. Standard lah. Mungkin boleh jadi lebih atau mungkin boleh jadi kurang. Mungkin selepas kita kelas ni, habis kita mati, kita tak tahu. Tetapi secara standarnya, anda tinggal 23 tahun. Dan Rasulullah selama 23 tahun ni memberikan suatu kesan yang besar kepada umatnya. Bukan 40 tahun yang pertama, tapi 23 tahun yang terakhir dalam hidupnya. Memberikan suatu legacy atau warisan. Adakah warisannya berupa rambut? Adakah warisannya berupa slipper? Rasul pakaiannya, bejananya? Tidak. Rasulullah meninggalkan selama 23 tahun itu satu legacy Quran dan Sunnah.
Baik, yang sekarang kita sedang melakukannya, menuntut ilmunya. Maka sekaranglah untuk kita segera berubah. Baik, kita sambung lagi. Mu'alif berkata, awal kenabian Nabi SAW dengan turun wahyu surah Al-Alaq dan kerasulan dengan turun wahyu surat Al-Muddathir. Ya ayyuhal muddathir. Kum fa'anzir. Berdiri dan berilah peringatan. Okay. Negeri kelahiran baginda SAW adalah Mekah. Allah mengutus baginda sebagai pemberi peringatan dari kesyirikan dan mengajak kepada tauhid. Dalilnya adalah firman Allah SWT, ya ayyuhal muddathir, wahai orang yang berselimut, kum fa'anzir, bangunlah dan berilah peringatan. Wa rabbaka fakabbir, dan Tuhanmu agungkanlah. Wa thiyabaka fatahhir, dan pakaianmu bersihkanlah. War rujza fahjur, dan perbuatan dosa tinggalkanlah. Wala tamnun tastakthir, dan janganlah kamu memberi agar memperoleh balasan yang lebih banyak. Ya, ini berangan-angan memberi supaya boleh diungkit-ungkit. Baik, mengharapkan balasan orang lain. Wali rabbika fasbir, dan kerana Tuhanmu bersabarlah. Baik, sekarang kita masuk makna kum fa'anzir adalah memberi peringatan dari kesyirikan dan ajaklah kepada tauhid. Ini dakwah para rasul. Bukan Nabi Muhammad saja, dakwah para rasul dan dakwah para generasi terbaik selepasnya daripada kalangan sahabat, tabi'in dan tabi'in yang diwarisi oleh para ulama. Maka jika kita katakan, ada orang kata, kita tak payah bahas pasal tauhid. Kita bahas pasal persatuan umat. Tak payah bahas pasal kesyirikan. Hanya menyebabkan perpecahan. Maka kita katakan, itu bukan dakwah para rasul. Itu dakwah kamu untuk memperbanyak umat ini. Ya, membanyak persatuan. Persatuan apa yang dapat berdiri selain daripada tauhid? Tak dapat. Lihatlah dalam sejarah. Bagaimana bangsa Arab, tuan-tuan dan puan-puan, adalah bangsa yang kecil. Dapat menaklukkan dua kekuatan yang besar ada pada waktu itu, Romawi dan Farsi. Dengan apa? Dengan tauhid, dengan jumlah yang sedikit. Bukan dengan jumlah yang banyak. Maka inilah dakwah para rasul. Kemudian makna warabbaka fakabbir, dan agungkanlah dia dengan tauhid. Yang ini bertakbirlah dengan tauhid. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Rupa-rupanya masih pakai azimat. Masih pakai pelaris. Masih pergi ke Tok Bomo. Masih ada hasad dengki. Sehingga mengirim sihir dan sebagainya. Wa'na wasiyabaka fatahhir, dan bersihkanlah amalanmu dari kesyirikan. Bukan hanya pakaian yang kita nampak, tetapi juga pakaian batin yang kita bersihkan daripada kotoran, iaitu kesyirikan. Syirik itu kotor. Dan makna warujza fahjur adalah perbuatan dosa dengan menyembah berhala, maka tinggalkanlah. Dan cara mengatasinya dengan meninggalkannya dan berlepas diri darinya dan pelakunya. Untuk hal ini, dakwah ini, baginda SAW berdakwah selama 13 tahun untuk mengajak kepada tauhid. Dan selepas 10 tahun kenabian, baginda dinaikkan ke langit dan mendapatkan kewajipan salat 5 waktu. Baginda SAW salat di Mekah selama 3 tahun. Selepas itu diperintahkan hijrah ke Madinah. Selain salat, tuan dan puan, semua ibadah itu diperincikan di Madinah. Hanya salatlah yang diperincikan sebelum baginda SAW berhijrah ke Madinah. Dan ini saat 2 tahun atau 3 tahun terakhir di Mekah. Selama 13 tahun di Mekah, dakwah itu dakwah tauhid. Lihatlah juz ammah. Semuanya mengajak kepada tauhid. Itulah surah yang dihafal. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq. Semuanya tauhid. Yang mengajak kepada beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita teruskan lagi. Hijrah adalah berpindah dari negeri kesyirikan ke negeri Islam. Baik. Daripada perkataan ini, hijrah meninggalkan negeri syirik, negeri kufur, ke negeri Islam. Maka kalau kita dah lihat perkataan seperti ini, orang yang pergi ke negara yang bukan Islam, bukan hijrah, berpindah. Baik. Jika dia daripada negara Islam. Baik.
Hijrah diwajibkan atas umat ini dari negeri kesyirikan menuju negeri Islam. Dan hal ini tetap berlaku hingga terjadinya hari kiamat. Dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala, "Innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum?" Qalu kunna mustad'afina fil ard. Sesungguhnya orang yang dimatikan malaikat dalam keadaan menganiaya diri sendiri. Kepada mereka malaikat bertanya, bagaimana keadaan kalian dahulu? Maka mereka menjawab, kami dulu adalah orang-orang yang tertindas di negeri Mekah. Mereka beralasan, kami ni orang lemah, ditinggal. Maka para malaikat bertanya, qalu alam takun ardullah wasi'atan fatuhajiru fiha. Maka malaikat bertanya, bukankah bumi Allah itu luas sehingga kamu dapat berhijrah di bumi ini? Maka apa kata dia? Faulaika sehingga kalian berhijrah. Faulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masira. Balasannya apa? Orang-orang itu tempatnya di neraka Jahannam, dan Jahannam itu seburuk-buruk tempat kembali. Kecuali illal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal wildan la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Kecuali mereka yang tertindas, baik lelaki atau wanita ataupun anak-anak yang tidak mampu berdaya upaya dan tidak mengetahui jalan untuk hijrah. Mereka itu apa? Faulaika asallahu ya'fu anhum wa kana Allahu 'afwan ghafura. Mudah-mudahan mereka itu Allah memaafkannya, dan Allah Maha Pemaaf lagi Maha Pengampun. Dan dalil untuk hijrah firman Allah, ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Wahai hamba-hambaku yang beriman, sesungguhnya bumiku luas, maka sembahlah aku sahaja. Imam Al-Baghawi rahimahullah berkata, sababu nuzul hadhil ayah fil muslimin alladzina bi Makkah lam yuhajiru. Nadahumullah bi ismil iman. Sesungguhnya turunnya ayat-ayat ini mengenai kaum muslimin yang tinggal di Mekah yang belum berhijrah pada ketika itu, ketika selepas turun ayat hijrah, maka Allah memanggil mereka dengan sebutan keimanan. Dalil hijrah dari as-sunnah adalah sabda Nabi SAW, la tanqati'ul hijratu hatta tanqati'at taubah. Hijrah tidak akan terputus hingga taubat terputus. Baik, wala tanqati'at taubatu hatta tatlu'ash syamsu min maghribiha. Dan hijrah tidak akan terputus kecuali matahari terbit dari barat. Ya, ini tanda-tanda kiamat. Kemudian kita baca lagi, muallif berkata, ketika Nabi SAW menetap di Madinah, baginda SAW diperintah dengan syariat Islam yang tersisa. Zakat, puasa, haji, jihad, azan, amar ma'ruf, nahi mungkar selama 10 tahun. Kita katakan hanya solat yang diperinci pada periode Mekah. Itu pun ketika di akhir-akhir dakwah Rasulullah SAW di Mekah. Sedangkan yang lain semuanya di Madinah. Kemudian baginda SAW wafat dalam keadaan agama telah sempurna. Beginilah agama Islam. Tidak ada kebaikan melainkan baginda SAW telah menunjukkannya kepada umatnya. Dan tidak ada keburukan melainkan baginda SAW telah memperingatkannya kepada umatnya. Kebaikan yang ditunjukkan oleh Nabi SAW adalah tauhid, dan keburukan yang diperingatkan adalah kesyirikan, dan seluruh yang dibenci dan tidak disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala mengutus baginda kepada seluruh manusia dan mewajibkan seluruh jin dan manusia mentaatinya. Dalilnya adalah firman Allah Ta'ala, Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'ah. Katakanlah, wahai sekalian manusia, aku adalah utusan Allah kepada kalian seluruhnya. Dengan baginda SAW, Allah menyempurnakan agamanya. Dalilnya adalah firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Pada hari ini telah aku sempurnakan agama bagimu dan telah kucukupkan nikmatku padamu, serta telah aku redha Islam sebagai agamamu. Dalil atas kematian Nabi SAW adalah firman Allah SWT, innaka mayyitun wa innahum mayyitun summa innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun. Sesungguhnya engkau akan mati dan sesungguhnya mereka juga akan mati. Kemudian
benar-benar kalian pada hari kiamat berbantah-bantahan di sisi Tuhannya. Ini dalil bahawa Nabi SAW akan wafat dan telah wafat. Baik. Apabila manusia meninggal, mereka akan dibangkitkan kembali. Dalilnya adalah firman Allah SWT, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dari tanah itulah kami menciptakan kamu dan kepadanya kami akan mengembalikan kamu dan darinya kami akan mengeluarkan kamu pada kali yang lain. Dan juga firman Allah SWT, wallahu ambatakum lil ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Dan Allah menumbuhkan kamu dari tanah dengan sebaik-baiknya. Kemudian dia mengembalikan kamu ke dalam tanah dan mengeluarkan kamu dengan sebenar-benarnya. Selepas kebangkitan, mereka dihisab dan dibalas amal perbuatannya. Dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala, liyajziyal ladzina asa'u bima 'amilu wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna. Supaya dia memberi balasan, dia yakni Allah Tanda Besar, memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat jahat terhadap apa yang telah mereka kerjakan dan memberi balasan kepada orang-orang yang baik dengan pahala yang lebih baik, syurga. Maka barang siapa yang mendustakannya, dia telah kafir. Dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala, za'amal ladzina kafaru an la yub'atsu qul bala wa rabbi latub'atsunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dzalika 'ala Allah yasir. Orang-orang yang kafir mengatakan bahawa mereka sekali-kali tidak akan dibangkitkan. Katakanlah, tidak demikian demi Tuhanku. Benar-benar kamu akan dibangkitkan. Kemudian kamu akan diberitakan kepadamu apa yang telah kamu kerjakan. Yang demikian itu adalah mudah bagi Allah. Allah mengutus seluruh Rasul alaihimussalam sebagai pemberi kabar gembira dan pemberi peringatan. Dalilnya adalah firman Allah, rusulan mubasysyirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Mereka kami utus selaku rasul-rasul pembawa berita gembira dan pemberi peringatan agar supaya tidak ada alasan bagi manusia membantah Allah sesudah diutusnya rasul-rasul itu. Rasul yang pertama adalah Nuh alaihi salam dan rasul yang terakhir adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalil bahawa rasul yang pertama adalah Nuh alaihi salam, inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuh. Sesungguhnya kami telah memberikan wahyu kepadamu sebagaimana kami telah memberikan wahyu kepada Nuh. Baik, ini menurut muallif bahawa Nabi Nuh adalah rasul pertama. Tetapi Nabi Adam, beliau adalah nabi. Baik. Kemudian ada Idris dan Nuh. Kerana zaman Nuh berlaku kesyirikan. Walhal jarak antara zaman Nabi Adam dan Nabi Nuh tak jauh. Tetapi berlaku kesyirikan yang besar. Yang apa dalil itu wa qala rabbi la tazarunna alihatakum wa la tazarunna wadda. Nama Tuhan kaum Nabi Nuh, Tuhan-tuhan mereka, berhala mereka, wadda wala su'a. Nama tu wala yaghutha. Jadi su'a dengan yaghus, dengan wadda tadi. Wa ya'uq. Dan ini nama-nama Tuhan mereka, dan semuanya dibasmi pada zaman Nabi Nuh alaihi salam melalui banjir. Hanya orang beriman berada bersama zaman Nabi Nuh. Dan kemudian Nabi Nuh menetap dan berlakulah berhala. Jika kita lihat rotation ni, ketika Allah dah bersihkan kesyirikan, berlaku lagi syirik. Berlaku kesyirikan, berlaku lagi syirik. Nabi Muhammad SAW dah bersihkan syirik pada zamannya. Yang ada sekitar situlah. Ya, ini melalui dakwah-dakwahnya. Maka berlaku lagi syirik di tanah yang sama bertahun-tahun selepas itu. Kenapa? Lihat, apa yang kita boleh lihat rotation ni? Apa yang berlaku? Inilah dakwah syaitan. Kerana dia akan memanggil manusia untuk menemani mereka, menemani iblis di mana? Di api neraka kelak. Jadi kalau kita lihat, kita ni, dakwah kita sekarang memurnikan agama kita daripada syirik. Ya, ini dengan tauhid. Inilah dakwah para rasul. Baik. Kemudian siapa mana tadi? Alright, rasul yang pertama Nabi Nuh, kemudian Nabi Muhammad SAW ada rasul terakhir. Bagian firman Allah, inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuh. Kami telah memberikan wahyu kepadamu sebagaimana kami telah memberikan wahyu kepada Nuh. Setiap umat yang Allah Subhanahu wa taala mengutus seorang rasul kepada mereka dari Nabi Nuh hingga Muhammad SAW, memerintahkan mereka untuk menyembah hanya kepada Allah dan melarang mereka menyembah taghut.
Dalilnya adalah firman Allah, walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an i'budullah wajtanibut taghut. Dan sungguh kami telah utus pada setiap umat seorang rasul untuk mendakwahkan apa dakwah dia? Sembahlah Allah sahaja dan jauhilah taghut. Allah SWT mewajibkan kepada seluruh hamba agar mengingkari taghut dan mengimani Allah. Ibnu Qayyim rahimahullah berkata, yang bermaksud taghut adalah setiap yang disembah, diikuti dan ditaati secara melampaui batas oleh hamba. Taghut ada banyak dan ketuanya adalah 5. Yang pertama, taghut ni siapa? Iblis. Ni ketuanya 5 . Semoga laknat Allah atasnya. Yang kedua, seorang yang redha disembah. Siapa dia? Fir'aun. Kemudian seseorang yang mengajak manusia agar menyembahnya. Yang keempat, seseorang yang mengaku mengetahui ilmu gaib. Ini taghut yang keempat. Dan yang kelima, seseorang yang berhukum dengan selain hukum yang Allah turunkan. Dalilnya adalah firman Allah, la ikraha fid din, qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha. Tidak ada paksaan untuk memasuki agama Islam. Kita tak boleh paksa orang. Tetapi apa? Kerana Allah SWT berfirman seterusnya, sesungguhnya telah jelas jalan yang benar dari jalan yang sesat. Kerana itu, barang siapa yang ingkar kepada taghut dan beriman kepada Allah, maka sesungguhnya ia telah berpegang kepada buhul tali yang amat kuat. Buhul itu apa? Ikatan tali yang maha kuat. Inilah inti makna la ilaha illallah. Dalam sebuah hadis, Rasulullah SAW disebutkan, Ra'sul amri al-Islamu wa amuduhu as-salatu wa dhirwatu sanamihi al-jihadu fisabilillah. Pangkal segala urusan adalah Islam. Fondasinya adalah salat dan puncaknya adalah jihad di jalan Allah. Allahu a'lam, semoga selawat dan salam tercurah kepada Muhammad, keluarganya dan sahabatnya. Kita menutupi buku ini bacaannya dengan membaca salawat kepada Nabi SAW dan seluruh ahli keluarganya. Tuan-tuan dan puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Jika tuan-tuan lihat pembahasan kita daripada minggu lepas sampai sekarang, alhamdulillah kita sudah menyelesaikan satu buku yang tulisannya sangat besar sekali. Yang ini pondasi akan agama, rukun agama kita. Yang mana itu tidak yang mana dalam seumur hidup kita mungkin kita tak pernah terfikir untuk membacanya. Saya waktu baca buku itu, tuan-tuan dan puan, saya baca buku ni, kalau kita lihat bukunya, dia tipis, nipis. Tetapi selepas kita membaca dan membaca syarahnya, ternyata sangat besar sekali intinya. Inilah soalan yang akan ditanya di kubur. Yang mana orang yang kalau tak faham buku ini, tak mesti buku inilah inti dakwah daripada buku ini, maka dia belum faham Islam. Macam mana dia nak jawab bila malaikat Munkar dan Nakir bertanya, Man Rabbuka? Siapa Tuhan kamu? Wa man nabiyuka? Wa ma dinuka? Apa agama kamu dan siapa nabi kamu dan siapa Allah? Siapa Tuhan kamu? Macam mana orang nak jawab kalau dia tak faham? Dan mudah-mudahan kita berharap perkumpulan kita pada hari ini, pada malam hari ini, tuan-tuan telah memberikan 1 jam lebih kurang daripada waktu tuan-tuan, kita dapat menjawab soalan ini di kubur kelak. InsyaAllah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Sekali lagi, tuan-tuan dan puan-puan Allah SWT, ketahuilah bahawa ilmu ini sangat besar. Saya sudah memberikan syarah bukunya pada minggu lepas. Kerana kita tidak membahas buku ini secara syarahnya, penjelasannya kita hanya membaca intinya, maka sudah kita dapatkan secara sekilas, tapi kita katakan, maka ulang kajilah kitab ini. Bacalah bersama ahli keluarga. Tak makan banyak mana pun. Kita ni 24 jam, kalilah 40-50 tahun usia kita, berapa banyak kita sisakan waktu kita untuk membaca kitab-kitab ini? Berapa banyak? Tak banyak. Berapa banyak kita berikan untuk dunia? Sedangkan sering kita katakan, kita katakan dalam diri kita, dunia dan agama, dunia dan akhirat harus seimbang. Betul ke perkataannya? Tak betul. Bukan dunia dan akhirat kena seimbang. Akhirat kita kena lebihkan. Dan siapa yang kejar akhirat, confirm dapat dunia. Dan siapa yang kejar dunia, belum tentu dapat akhirat. Jadi insya-Allah kita sisakan waktu kita untuk membaca syarahnya masing-masing di rumah. Mudah-mudahan bermanfaat dan mudah-mudahan Allah SWT memberkahi
kita dan keluarga kita. Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna uluman tanfa'una fid dunya wal akhirah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa 'amalin wa na'udzubika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa 'amalin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu nabiyana Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Yang baik dari Allah semata-mata, yang buruk daripada saya. Mudah-mudahan semua yang hadir mendapatkan manfaat daripada pertemuan ini. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Allahul muwaffiq wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.